Jangan lupa sahabat, like, komen dan subscribe. Tonton video saya sampai habis. Assalamualaikum sahabat semua. Apa khabar? Semoga kita sentiasa sihat, diberkati Allah dan dilimpahkan rezeki seluas-luas lautan. Amin amin ya rabbal alamin. Berjumpa lagi dengan saya Aisyah Bunga. Hari ini saya nak share dengan sahabat semua cara penyiraman yang betul. Ramai yang tanya, ramai yang tak tahu lagi cara penyiraman. Ada yang hari-hari siram, ada yang 4 kali 5 hari sekali siram. Okey, ikut pada tanaman sahabat. Lepas tu media tanah yang paling penting. Okey, saya nak share dengan sahabat semua dekat sini cara penyiraman yang betul dan pokok tak akan ada masalah untuk pembusukan akar. Okey, jom tonton video saya kalau nak tahu cerita pasal penyiraman yang betul. Okey, kadang-kadang tersasul-sasul nak buat video ni. Okey, sahabat semua tonton video saya sampai habis. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Okey sahabat, kita santai-santai, kita borak-borak tentang penyiraman yang betul untuk hari ni sebab dah ramai juga yang tanya saya untuk siraman ni macam mana, nak berapa kali, untuk tanaman-tanaman ni berapa kali. Okey, untuk ini untuk pokok-pokok yang berdaun, pokok hiasan. Okey, bukan macam pokok kaktus. Kalau pokok kaktus seminggu sekali limit kot, sebab saya pun tak pernah bela pokok kaktus sebab tak berapa minat, sebab dia tajam tu kan. Tak berapa minat. Okey, macam orchid, saya pun tak tanam juga. Okey, kalau saya, pengalaman saya dan pokok apa yang saya tanam, kebanyakannya berdaun, keladi, colocasia, keladi dia. Okey, ikut pada media tanah sahabat juga. Tapi rasa saya ramai yang kat luar sana yang pakai media tanah yang keras, media tanah yang banyak. Mesti macam tu kan? Sahabat semua kalau boleh tukarlah media tanah yang poros. Sebab pakai media tanah yang banyak tanah, yang terlampau lembab, tak boleh sebenarnya. Sebab kena ikut media tanah juga. Kalau sahabat semua pakai media tanah contoh yang tanah banyak, terlampau lembab, tanah tu jenis tanah yang dia boleh pakai tanah sawit ke, tanah ada yang orang pakai, ada satu tanah tu semua saya lupa pula tanah apa. Tanah dia banyak campuran, tapi kita kena campur juga. Macam contoh daun-daun kering ke, kita kena campur juga. Tak boleh terlampau banyak tanah. Kalau macam keladi, kalau banyak tanah, memanglah dia memang mula-mula je. Nanti 2-3 bulan nanti daun akan menguning, daun akan naik 1-2 macam tu, bermasalah. Untuk penyiraman ni pun tengok pada tanah. Okey, kalau tanah tu banyak, tanah tu jenis lembab, sebelum siram tu tengok dulu. Kalau terlampau banyak susah juga kan sahabat semua nak pergi tengok, nak tengok basah ke tak. Okey, kalau media tanah poros tak kisah sahabat nak berapa kali siram. Sebab ada juga yang tanya saya, sebab ada orang cakap bila kita siram pokok hari-hari ataupun kerap siram kena jangkitan hama. Sebenarnya tidak. Untuk penyiraman ni, kalau kita selalu siram, dia tak pun ada hama. Hama ni sebenarnya tempat kita kena bersih. Lepas tu satu, kalau kita beli pokok dari luar, kita kena bawa balik tu, asingkan dulu dari pokok yang lain. Kita tengok dulu. Kadang-kadang kita beli dari luar, kita tak tahu ada hama yang bawa dari luar. Sebab selama ni pokok kita tak ada apa masalah, tiba ada masalah. Kadang ikut musim, lepas tu tempat terlampau redup, cahaya matahari pagi tak ada. Tak juga ya sahabat semua untuk penyiraman. Sebab saya hari-hari siram, kadang-kadang sehari 3 kali, ikut kepada tengoklah. Kalau hujan
bahagian yang luar tu memang saya tak siram, tapi bahagian dalam saya tetap siram. Tapi saya pakai media tanah poros, saya tak perlu risau, siram berapa kali pun tak risau. Tapi untuk sahabat yang banyak tanah terlampau mampat, okey, kalau boleh seminggu sekali tu gebur-gemburkan sikit, sebab takut bila kena air dia akan bertakung. Lepas tu nanti lama kelamaan busuk akar. Untuk tanah banyak ni, kalau boleh jangan pakai tanah banyak lah. Saya memang kesian sangat tanaman tu tak akan hidup lama. Tapi kalau untuk media poros macam saya ada jual satu paket RM5, bukan saya nak syorkan ke, saya nak bagi pendapat ke, nak suruh beli ke media tanah saya, tak juga. Tak juga. Saya nak syorkan dengan Semat sebab saya ada pengalaman dulu, yang dulu memang saya pakai tanah banyak, saya tak tahu, beli je dari nursery, bawa balik terus pakai je tanah tu, tanah yang banyak, memang tak ada campuran apa-apa, tapi pokok tak sihat, pokok bermasalah, pokok mati, daun menguning, tak macam sekarang ni. Tak, pengalaman saya lah, bukannya saya nak cakap yang media saya tu baik, tak juga. Sahabat pun boleh buat sendiri juga, pakai kokopit, pakai sekam padi, sekam bakar, pakai daun-daun kering pun sahabat boleh buat juga, ikut yang sahabat nak pakai. Tapi jangan guna tanah yang banyak. Jangan guna tanah yang banyak. Kalau boleh media kering tu lebih bagus. Sebab bila pakai media poros, kita tak perlu risau untuk hari-hari kita berapa kali siram, hari-hari kena hujan pun tak risau, sebab media poros dia tak akan banjir, dia cuma lembap macam kain, bila kita dah perah tu dia lembap. Macam tu aja. Dia tak akan membusukkan akar. Lepas tu satu, kalau kita pakai media tanah poros ni, dia dah organik, dia dah jadi macam baja. Bila dah jadi macam baja, untuk berapa bulan kita tak perlu tukar tanah. Kita just tambah je lagi media tanah poros tu, tambah aja, gaul, sudah. Tak perlu buang media yang lama tu, sebab dia dah jadi macam baja, lagi lama dia lagi bagus. Sebab kebanyakannya tanaman saya memang saya tak pakai baja, saya memang pakai hormos yang saya jual tu sahaja. Sebab pengalaman saya dari dulu dan sekarang memang banyak sangat, sebab saya dalam tanaman ni dah 8-9 tahun dah, bukannya baru-baru. Masa tu belum ada viral pasal tanaman pun, tapi saya dah memang suka dengan tanaman. Dari dulu pun memang saya suka. Kalau siapa suka tengok video-video saya yang dulu, memang saya tak ada pokok yang besar macam sekarang ni. Sebab saya puas hati dari dulu sampai sekarang, berapa tahun dalam YouTube. Sebab saya dalam YouTube ni tak adalah bayar gaji banyak macam mana, tapi saya minat, saya suka nak share dengan sahabat semua. Sahabat support lah video saya. Jangan lupa dah tengok video saya tu, like dengan subscribe. Kalau ada iklan jangan di skip. Iklan tu lah untuk bayar gaji saya. Boleh menambah-nambah sikit. Sebab saya suri rumah, boleh menambah-nambah sikit untuk kita saya beli apa-apa. Macam tu. Okey. Cara untuk penyiraman yang betul, elakkan siram di waktu petang. Kalau untuk yang media tanah tu banyak. Media tanah yang banyak cukup sehari sekali di waktu pagi. Kalau macam musim panas boleh sehari 2 kali. Tapi kalau untuk media tanah yang banyak ni, sebelum siram tu tengok dulu media tanah tu basah ke tak. Kadang-kadang kita nampak dekat atas tu kering, tapi di bahagian bawah tu dia lembap. Bila sahabat siram lagi, dia akan jadi masalah lah. Tapi memang kalau sahabat pakai media tanah yang banyak, cepat-cepatlah tukar media tanah. Kalau sahabat nak pokok sihat macam tanaman saya. Satu, jangan kita putus asa dengan tanaman. Jangan putus asa. Cuba lagi, berusaha lagi. Sebab saya dulu pun dari bawah juga. Macam-macam penyakit, macam-macam, sampai saya stres, sampai saya dah tak nak menanam lagi. Tapi dengan berkat kesabaran saya, alhamdulillah sekarang apa saya tanam semua menjadi. Okey. Siraman tu pun penting juga. Jangan kita siram tanah tu dah basah pun kita tetap siram juga. Itu masalahnya bila penyiraman tak betul.
akar boleh busuk akar, pokok tak sihat, kena jaga-jaga. Yang penting sahabat semua jangan putus asa, semangat. Kalau suka dengan tanaman, semangat, jangan sikit-sikit mudah putus asa. Okey, kalau ada masalah ke apa, boleh WhatsApp saya boleh share dekat video saya. Okey, itu je perkongsian saya untuk kali ni. Kita jumpa lagi di next video saya selanjutnya. Okey, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Semoga memberi manfaat kepada sahabat semua. Bye. Assalamualaikum.